Okay, Assalamualaikum semua. Saya Puan Nakes, Puan Nakes je lah. Okay, saya punya Skin Valley. Skin Valley banyak kan? So, yang saya sendiri own adalah di sini Ampang, Parawang, Langkawi dengan Wangsa. Dan juga klinik Platinum kat bawah lah untuk invasive treatment eh. Jadi kat Skin Valley apa kita buat? Kita buat mostly adalah skin and body treatment lah. Okay, so skin, kita refer most people akan datang dengan masalah pada kulit muka lah. Jadi kulit muka ni, ada yang kulit muka kusam, jerawat, jeragat, apa ni, ataupun nak rejuvenate kulit kan. Macam-macam treatment tadi kat sini yang basically before kita start, kita akan buat analysis dan consultation dululah. So dari situ kita akan tahu keadaan kulit ni sebenarnya macam mana. Ni gambar HD tau. Okay, gambar HD yang memang very clear, yang kita boleh go close up sampai nampak ke dalam pores you lah. Ni contoh fashion ni kan. Okay, kita tengok ini dia punya pore. So you boleh nampak hijau tu bakteria pada kulit, yang kuning tu minyak kat kulit dia. Dan apa yang tersumbat dari whitehead dalam dia pore. So, kita boleh go close up macam ni lah. So, you boleh nampak pore yang bersih ke, penuh ke, clot ke kan. So, kita tahu lah apa cikgu yang sesuai. Kalau banyak bakteria kat kulit you, means you ni prone to acne. Okay, so ada treatment dia, skincare macam mana, kita akan advise kat situ lah. Alright, okay, ni kita boleh nampak juga kat sini, wrinkles banyak mana, spots ni, all the flaws on the skin lah, apa-apa flaws kat muka dia tu kan. Okay, and then banyak mana minyak kat kulit you. So kat sini juga kita boleh tahu kulit jenis dry ke, combination ataupun kulit jenis oily. Jadi kat sini kita kena betulkan your skincare. Penting juga sebab apa, bila you all exercise kan, especially yang jenis diet strict exercise, heavy exercise kan, dia akan affect banyak pada kulit you lah. Okay, you ambil extra protein, you kurangkan sikit pula yang sugar, kurangkan apa-apa, kurang sugar ni, automatic you akan buat buah pula sikit apa semua ni kan. So, dia akan menyebabkan you punya hormon pun jadi imbalance kan, body you pun detox lah. Bila fat, sebab kita tahu toxin ni dia accumulate kat kita punya fat. So, bila fat kita tu hilang cepat, means dia akan keluar sekaligus you punya toxin tu release pada body you. So, toxin dia akan keluar untuk jerawat lah, apa semua kulit akan go haywire sikit lah. So, that's why penting bila you go on certain diet ni kan, kadang kulit haywire, make sure buat treatment cepat-cepat sebab jerawat ni tinggal scar kat kulit tu yang tak best tu. Kan? Okay? So kat sini kita boleh nampak juga skin tone. So skin tone ni you all duduk berjemur sana sini kan. So kat sini takkan advice juga apa skincare, some look apa you pakai. Sebab bila you banyak outdoor, satu yang penting you kena pakai sunblock. Sunblock tu kualiti macam mana, kuantiti banyak mana you pakai, cara pemakaian you macam mana lah, tu very important eh. Yang kedua, bila you banyak outdoor, you berpeluh, you pakai sunblock beria, you duduk kat luar tu 5 minit, you dah sweat, you dah lap. So basically you dah hilang you punya sun protection kan. Okay, that's why kat sini kita ada oral sunblock. So benda ni kita akan advise kat you lah, oral sunblock makan macam mana. So oral sunblock ni you tak perlu sapu, you makan saja, you get full body protection. Produk macam produk ni kan, you kan dia ada 12 tahun Harvard punya study. Okay, so dia ada clinical study lah to support. So untuk you all yang aktif macam ni, these are the things yang kita boleh bantu lah. At the same time, you nak lose weight kan? You buat nak fitness, nak lose weight apa semua. So diet you, exercise semua dah tak cover lah. So dari segi macam, kita perasan kan certain area, body area ni yang susah sangat nak turun. Perut ni kan? So this area macam kat sini kita ada treatment, kita buat lipolysis, kita buat juga fat freezing. Okay, so benda dua ni boleh target dia macam, dia adalah sculpting punya treatment lah. So kita buat sculpting balik. And then bila dah lose weight, alamak, kedut-kedut pula sini kan, wrinkle-wrinkle kat perut tu kan. Okay, so macam nak treat, so kita boleh buat RF. RF ni treatment lah untuk bantu skin tightening balik. Boleh buat apa nama, PRP, untuk macam breast firming balik kan. Benda tu bila you lose weight, dia akan affect semua benda tu lah kan. Kadang muka yang especially turun drastik banyak, muka pun akan jadi nampak sagging kan. Okay, ni lagi satu, mana yang start dengan weight yang tinggi sangat, maksudnya 100 lebih ke apa semua kan. Okay, biasanya you kalau buat normal diet, healthy diet ni, yes, it takes you time, sometimes tahun, 2 tahun baru dapat nak turunkan berat badan. Along the way tu kalau ada menipu cik sikit tu, banyaklah pula, lagilah lama masa kan. So kat sini kita buat apa? Kita buat HCG diet. Okay, so HCG diet, siapa tahu HCG diet? Aku pernah dengar je. Okay, so HCG diet basically kita, hormon HCG ni ada pada orang mengandung, tapi kita guna pada kuantiti yang sangat-sangat sikit, yang 0.01% macam tu. Okay, hormon ni kita akan inject dekat badan you everyday. Okay, yang mana hormon ni sebenarnya bantu retain you punya muscle. Okay, the same time dia bantu
tukar daripada burning dia punya karbo, dia akan burn dia punya fat for energy lah. Okay, basically patient saya kan yang turun dalam masa dia 21 days, dia ada 42 days. Okay, 42 days ni biasa untuk orang yang besar, 100 lebih punya weight tu kita akan start dengan 42 days ni lah. So basically dalam 21 days tu banyakkan patient minimum turun lebih kurang 10 kilo. Wow. Okay, so with this diet you akan start dulu dengan benda ni, and then kemudian sebab dia tak buat lama, dah habis period tu, then you have to continue with fitness, proper fitness exercise dengan apa ni, diet dan normal diet lah untuk maintain. Macam mana pun weight loss kan, orang nak kuruskan badan semua ni, once you dah kurus badan, you memang kena jaga makan juga. Okay. There's no choice yang you dah kurus lagi boleh makan. Lepas tu rebound, complete rebound. Ni sebenarnya makan rebound lah, siapa pun nak tanya nak makan. Nak jadi badan macam ni pun makan dia jaga, bukan dia boleh makan sebiasa kan. Puan Akin baru deliver. Still baru deliver. Baby exception eh. Yeah. Baru. Sebenarnya saya naik berat 20 kg. Next, now breastfeeding. Bila breastfeeding lagi struggle, pasal apa you nak kena maintain susu cukup. Kalau you diet ni, kurang susu pula. So, saya opt for keto diet. Sebab keto diet ni dia, sebab baby ni sebenarnya banyak ambil fat kan. So keto diet ni okey lah untuk breastfeeding. Cuma kita try lah tengok baby okey kesut ke tak, atau cari beret pula pun semua dia kan. Okay. Jadi diet yang penting tu masa sesuai lah. Pasal apa you nak lose weight tu kena cantik. Kata berat besar tu banyak, 100 lebih, you go on your HCG diet. Let's say turun lah 20 kg, 30 kg. And from there, kita buat pula keto diet ke, you buat Atkins diet ke apa semua kan. Then start reduce. At one point, you kena start healthy diet je lah. Untuk maintain. Keto diet tu means memang dah untuk maintain lah sebenarnya kan. Saya ada customer tau, semalam saya jumpa dia stewardess. Okay, stewardess dah 22 tahun dekat Malaysia Airlines. So dia sekarang dah trainer lah. Badan dia kurus, cantik, kulit pun cantik. Dia share dengan saya lah, kata I perasan kan, kata start pada 6 bulan lepas, I start on healthy diet. Dia cut dairy, dia cut meats, processed food apa semua kan. Kulit dia memang cantik. Ramai orang tegur dia, dan sekarang pun dia combine buat treatment juga apa semua. So ramai orang tegur dia, kata body dia pun rasa energy tu lebih. So maybe kita kena start jugalah benda-benda macam tu kan, dari segi diet kita tu. Susah, memang susah, tapi macam saya kata, bila you ada disiplin tu kan, you akan boleh follow lah. Okay, and new coach kita. Okay, so yang penting lagi best ni bila korang dalam group macam ni kan, you can support each other tu lah kan. So kalau sorang-sorang memang senang nak ni, tambah pula bila you sorang-sorang, tapi kawan semua je makan. Maka hidup pun akan agak ni, TGI Friday sendiri semua kan. Semua orang, kan? Orang pun akan sama-sama. Sebab tu kalau tengok, kawan-sekawan-sekawan tu satu badan ni lebih kurang je saiz. Sebab apa, dia orang share makan yang sama, benda yang sama kan. Diorang pun kawan dengan saya. Kita orang pun. Tapi tak sama badan. On the way. Lepas tu, apa, student share juga. Kata, tapi ramai, I sedih tengok. Kata student-student, especially yang muda-muda ni kan, diorang spend pada material, bukan pada diri sendiri, pada hair, bukan pada beauty diorang. Beli bag Chanel sampai berpuluh-puluh, berbelas bag Chanel, tapi bila kata nak buat fashion RM1,000, RM2,000, berkira, mahal lah you. Ajak makan, jangan diorang landing dekat London semua, okay, ajak makan breakfast, jom lah turun breakfast, kita makan proper makanan kan. Rugi lah you, £10 nak kena bayar. Faham tak? Aku dekut kat situ. Tapi, dia kerja-kerja pergi beli handbag, sanggup kan? So, benda-benda tu, so kita ni sebenarnya appreciate benda yang memang kita akan bawa di mana-mana lah, which is diri kita, kulit kita kan, dan body kita, kulit kita, health kita. So invest kat situ, jangan kedekut. Nak beli makanan kan, korang rasa macam organik, mahal lah, makin murah je lah. Pada benda tu korang nak hidup kan, benda tu tau, benda tu yang akan pergi dalam body you. Body ni nak pakai lama, sebab once dah sakit, tak boleh reverse lah you. Kan, tak boleh ribut lah. Memang jual lah handbag dia tu. Tak ada mana dah handbag dia tu kan. Jual lah. Tak ada mana dah handbag. So macam tu lah, appreciate benda yang spend pada benda yang betul. So kawan-kawan, basket kawan-kawan, janganlah spend. Kau beli handbag tu buat satu tu je. Beli tudung sampai beratus-ratus tudung, ribu-ribu tudung kan. Ha, kan. Lepas tu pakai, kulit tak cantik apa semua, so tak cantik juga. End up dia kan. Okay, so invest on yourself, invest on good food, invest on good skincare. Okay, and then exercise, jangan kedekut dengan benda-benda ni lah. Okay, so tak dapat tanya lah. So basically kita tolong you all dekat skin care dari segi tu lah. Kita bantu you dapatkan the right skin care, apa yang pakai pagi, pakai banyak mana, macam mana, apa benda lagi kena pakai. Sometimes too much pun tak betul.
Kan? Sometimes just guna apa yang you perlu sahaja. Okay, yang kedua, kita akan advise dari segi apa ni, skincare yang betul. Lepas tu cara pemakaian dia, facial macam mana, apa sesuai buat untuk you, how frequent. Sebab certain skin condition ni treatment dia beza-beza. Kan? Then bila patut you buat PRP ke, bila patut you buat yang treatment yang advance lagi lah, laser semua ni kan. Okay, macam kat klinik kita ada juga apa nama ni, vagina laser. Okay, so mana mak-mak, apa anak apa semua tu. Okay, so cantik dalaman dan luaran. Okay. Macam saya baru balik ke Kabilin tu, pasal saya perasan saya macam gelap sikit. Gelap. Sunburn lah. Lepas tu, and next sikit lah jerawat. Itu selalu kalau macam treatment sesuai. Treatment sesuai, okay. That's why every time patient datang kat sini, kita personalize and customize. Maksudnya kita datang, kita akan scan kulit you, kita akan custom kan ikut apa kulit you perlukan lah. Dan juga kita tengok jugalah, selain batu, of course apa yang kulit you perlukan. Kedua, budget you macam mana kan? Okay. Dan ketiga, you feel convenient. How frequent you boleh datang, kau jenis busy sangat tu, then kita terpaksa schedule kan, datang tu buat something yang contoh macam macam kita ada artis datang kat sini kan. Apa ni, dia datang tu masa memang pendek. So memang kita akan customkan terus beberapa treatment tu khas untuk dia. So datang once a month pun dah cukup. Macam tu lah, depends tentang treatment. So kalau you balik holiday, kulit sunburn apa semua ni kan, biasa kita akan buat treatment contohnya kat sini, oxidum. Treatment oxidum kan, oxygen treatment, yang mana dia bantu improve hydration kat kulit you, bantu sunburn pada kulit you lah. So orang tu sampai peeling-peeling semua kan, teruk sangat sunburn tu kan. Macam oxytherapy macam. Yes, kan? Okay. Kita combine juga, kalau teruk sangat kita combine juga dengan peptide punya treatment. So depend lah, kita increase. Teruk sangat, kering sangat, kita letak HA sekali kat kulit you juga kan. Kita bagi apa, mesotrapy HA. So macam tu lah treatment dia. Kalau macam jeragat dia memang boleh hilang ke atau pudar kan? Okay, satu masalah dengan jeragat ni tu permanent tau you eh. Permanent. So far nothing in the world yang boleh erase. Kita boleh hanya bantu lighten kan. Saya boleh share jugalah beberapa customer eh. So ini nanti you tutup sikit. Tutup sikit. Tak. Dia sebab ni record kan. Kita tak nak lah disclose patient ni. Just nak share itu lah. Saya share patient yang memang bagi testimoni, so dia allow bagi kebenaran untuk share ni lah. Okay, ni dia masalah pigmentation tau. Kita panggil ni melasma lah, dah kabur banyak satu muka ni kan. Okay, datang Julai. Ni Ogos 2017, Julai 2017. Dia masih customer kita kat sini lah. So you boleh tengok eh. Pigment ni dah dekat muka dah 6-7 tahun, macam tempat lah dia ni eh. So you boleh tengok pun tahu kan. So this is after 3 sessions ni kita. Jadi with the right skincare, right treatment, you boleh nampak pudar. Kita pun tak pernah janjikan pigmentation tu hilang. Memang takkan boleh hilang lah you eh. So lighten macam ni lah. Okay. Ini yang terbaru sangat sekarang ni, kita ada inhibitor punya produk. Inhibitor ni dia inhibit you punya production of melanin. Dia inhibit you punya gene tau. Gene yang produce melanin pada kulit you. Yang tu dia cerahkan tu permanent lah. Dia cerahkan kulit lah. Dia cerahkan kulit itu secara permanent. Dia inhibit ibu melanin production. So slowly dia kena buat cerah-cerah. Sekarang tu orang ambil vitamin C lah apa semua tu kan. Kau kumpul duit. Harga dia mahal sikit lah. Tapi itu boleh kat sini, kita ada installment 6 bulan ke 12 bulan. Installment lah. So okay, kalau dah dekat Maybank, dari dekat Public Bank, zero interest. Kira dia potong bulan-bulan lah kan? Ada potong bulan-bulan, takutlah RM1,000. Takutlah RM1,200. So bagi dengan 12, dia ketua ini RM100 bulan di check. Zero interest. Okay. Swipe. Public Bank. So inilah result 3 sessions dia buat pigmentation therapy. Okeylah tu. Deep pigmentation therapy. So dia ni nanti dia nak buat yang tu tak, yang ni cakap yang boleh putih ni. Yang tu. Okay, yang ni kita buat localize muka saja. Kalau yang kita letak injection yang ambil inhibitor tu, itu whole body punya macam ni. Berapa lama? Berapa lama untuk buat? Okay.
Harga dia RM5,000. Wow. RM5,000 tu bagi 12 bulan eh. Bagi 12 bulan lah. Lepas RM5,000 tu mahal. Berapa mahal? Injection tu ambil masa lebih kurang dia 12 kali injection. So gap sehari dua ataupun 2 hari. So kita dalam 4 hari. Ya, result ni boleh nampak setiap kali 2 minggu ke 1 bulan. Wow. Jika kulit memang gelap sikit kan? You start, you akan start nampak cepat lah. Sebab okay, nanti banyak pada kulit you. Bila kulit dah cerah, bebat habis tu juga, it takes some time sikit untuk nampak putih tu. Yang best ni dia combine juga dengan growth factor juga sebenarnya tu, so kulit pun cantik. Tak muda lah. Haa, tak muda. Ini dia yang naik lagi. So yang great dah sikit, inhibitor tu is 8,000. 8,000 for 6 session lah. Tapi tu complete course ni sebenarnya 3 kali lah, the best. So macam-macam lah sebenarnya kan. So depends on you all lah, budget macam mana. Yes. So biasanya orang kembali tu lah, budget banyak mana-mana. So kita akan try semacam possible, try custom kan ikut you punya. Kau nak cuba kat muka je? Gambar tu tu pergi buat tengok macam ni ya. Tu lah macam ni lah. Dia tak boleh tak tengok sini ni. Macam ni. So macam ni harga dia lebih kurang RM1,500 untuk 3 kali. So facial kita kat sini paling basic dia start lebih kurang RM90. Itu basic facial lah. And then kalau you advance ke facial tu around RM250 per session. Kalau package macam sekarang ni raya ni kita ada promo. Promo 8 treatment harga RM999. Murah gila. Apa nama itu raya betul. Facial tu kita akan customer untuk you lah. Oh, sesuai pada apa yang sesuai pada kulit you lah. Dan apa masalah pada kulit you tu. Another one, 12 treatment untuk RM1,299. Okay, so try. So 12 tu boleh tahan dalam setahun ataupun kalau kata kita combine kan. Dalam 6 times lah. Tapi tak masuk yang invasive macam ni lah. Ni invasive sikit lah. Cuba scan kulit Sabah sebelum buat treatment. Pergi kejap saya nak dapatkan tinamu. Oh, okay. Samaria.